Map Malaysia nafi rakaman video tular di media sosial yang mendakwa negara akan berdepan cuaca buruk luar biasa hujung bulan ini. Sehingga kini, Map Malaysia tidak menjangkakan negara berdepan cuaca buruk luar biasa bagi tempoh seminggu ini. Jangkitan baru COVID-19 dalam negara pada Isnin turun kepada 1,737 kes berbanding 2,054 kes dilaporkan hari sebelumnya. Data di portal KKM Now memaklumkan 4 kes kematian dicatat semalam termasuk 1 kes VID. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Pakatan Harapan berupaya mewujudkan Malaysia yang majmuk untuk semua kaum dan agama yang menjadikan negara ini sebagai rumah mereka. Justru itu, veteran DAP Lim Kit Siang melihat Anwar adalah calon Perdana Menteri terbaik yang boleh dimiliki negara. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.